Maksud teknik ke-8 ini memandang Al-Quran secara menyeluruh, bukan memandang maksudnya mata kita pandang. Kita gunakan pandangan mata yang menyeluruh untuk melihat Al-Quran. Bukan itu maksudnya. Maksudnya adalah kita memahami sesuatu ayat yang kita baca, kita kena lihat ayat-ayat Al-Quran yang lain. Kenapa? Ini karena sebagian penerangan pada ayat yang kita baca itu ada di ayat Al-Quran di surah yang lain. Maka jangan kita tumpukan satu ayat itu saja untuk kita memahami. Tapi kita kena baca ayat-ayat lain untuk kita dapat memahami satu ayat itu. Saya bagi contoh secara ringkas, saya tidak akan huraikan seperti ini. Dalam Al-Fatihah ada disebut ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah, ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Apa maksud jalan yang lurus? Adakah jalan raya, highway yang lurus? Itukah maksudnya? Kita akan ketawa. Bukan itu. Al-Fatihah tidak mengajar kita tentang jalan yang lurus, jalan highway. Jadi apakah jalan yang lurus? Jalan yang lurus itu ada diterangkan. Apa maksud jalan yang lurus itu di dalam surah Yasin. Apabila kita baca surah Yasin, ada penerangannya apakah yang dimaksudkan jalan yang lurus. Jadi untuk memahami apakah jalan yang lurus yang diperkatakan dalam surah Al-Fatihah, sebab surah Al-Fatihah surah yang ringkas 7 ayat. Kita kena baca surah Yasin untuk memahami surah Al-Fatihah. Dan bukan saja surah Yasin, surah-surah lain untuk memahami surah Al-Fatihah. Itu sebagai satu contoh ringkas. Oke, kita pergi kepada seterusnya. Teknik yang ke-9. Ada 15 teknik, jadi itu saya kena cepat untuk kita habiskan 15 teknik ini. Teknik yang ke-9, memperhatikan tujuan pokok kandungan Al-Quran. Dan sini pun pokok bukanlah pokok seperti pokok buah-buahan. Dia punya main ingredients dah. Apakah utama, isi kandungan utama Al-Quran itu. Jadi dalam Al-Quran ini ada beberapa tujuan pokok. Maksudnya dalam Al-Quran ini, dia banyak cerita kan, ada tentang kisah Nabi, ada tentang surga neraka, berbagai. Tapi apakah intipati Al-Quran ini? Intipati dia ada beberapa. Mungkin ada dalam lebih kurang 4, ke-5, sampai ke-7. Ada ulama mungkin mengatakan 4, ada mengatakan 5, mungkin ada mengatakan 7. Jadi kita kena memahami intipati dia. Jadi kita apapun cerita dalam Al-Quran ini, kita kaitkan dengan intipati yang ingin disampaikan dalam Al-Quran. Dan saya tidak akan go through atau uraikan satu persatu. Saya cuma bagi satu contoh lah sahaja. Apakah intipati Al-Quran itu daripada 114 surah, ada 114 surah, ada 30 juz, ada 6.236 ayat. Dalam kesemua itu, apa antara intipati utama yang ingin disampaikan dan ingin diajar kepada manusia dan juga jin, yaitu antaranya tujuan pokok kandungan Al-Quran ini ialah mengajar manusia dan jin berkenaan dengan akidah, berkenaan dengan keesaan Allah, berkenaan dengan keagungan Allah. Tentang surga neraka itu menunjukkan kekuasaan Allah juga. Ayat kursi menunjukkan kekuasaan Allah. Surah Al-Fatihah itu, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah, Tuhan, penguasa seluruh alam, pun tentang akidah. Jadi antara isi kandungan utama pelajaran yang disampaikan dalam Al-Quran adalah tentang akidah. Saya kasih ringkas itu sahaja. Kalau dikupas setiap teknik ini memang tidak kita boleh habis, mungkin hari-hari pun belum habis. Sebab ini topik ini memang mendalam. Jadi kita akan teruskan, saya ringkaskan sahaja yang ke-10. Teknik yang ke-10, kepercayaan yang mutlak terhadap nas Al-Quran dan menundukkan perkara yang berbeza daripada realiti Al-Quran. Ini ayat saya ambil bulat-bulat. Sebab untuk menghormati penulis, saya ambil bulat-bulat ayat daripada kitab beliau. Tetapi itulah ada di bawah tu saya huraikan untuk siapa yang tidak berapa paham dengan ayat yang tertulis di atas tu. Jadi
Cara memahaminya, cara dalam bahasa yang mudah, kita umat Islam mesti percaya dengan yakin 100% isi kandungan Al-Quran. Maksud menundukkan itu ialah apabila kita jumpa orang memberi pendapat yang bercanggah dengan ajaran Al-Quran, maka kita perlu tolak pendapat orang itu walaupun cara berpakaiannya seolah-olah ulama. Kita perlu ikut ajaran Al-Quran dan ayat-ayat Al-Quran. Perlu diutamakan berbanding pendapat yang lain. Pendapat orang lain perlu ditundukkan kepada kayu pengukur Al-Quran. Jika pendapat orang itu bercanggah dengan Al-Quran, maka Al-Quran yang perlu diikuti. Memang kita boleh ikut pendapat pengajaran ulama. Kalau ulama itu memang macam Syekh Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, apa yang mereka ajar kita boleh ikut. Sebab kita yakin dengan keilmuan mereka, mereka mengeluarkan hukum-hukum fiqh berdasarkan pemahaman mereka kepada Al-Quran dan hadis Nabi. Tapi di zaman sekarang berhati-hati dengan orang yang kita sangka ulama, sebab belum tentu dengan gaya pakaian, dengan tasbih di tangan, ini kupuya yang tinggi, janggut yang panjang, ia seorang ulama. Kita di Malaysia ini kadang-kadang melihat orang bergaya macam berpakaian Arab, terus kita anggap dia ulama. Las-las, sedar-sedar, Jakim keluar fatwa, orang itu mengajar ajaran sesat. Jadi kita kena tengok ilmunya. Memanglah kalau kita tidak faham Al-Quran, memang kita perlu belajar memahami Al-Quran melalui guru, melalui ulama. Tapi kalau guru itu bagi pendapat yang jelas bertentangan dengan Al-Quran ataupun dengan ulama-ulama yang muktabar, yang telah beritahu. Katakan ulama telah mengatakan haram. Semua ulama mengatakan haram, tiba-tiba dia kata harus tuh, sunat tuh. Jadi kita kena berhati-hatilah. Kalau ulama yang lain pun, majoriti ulama saya mengatakan benda itu haram, dia kata harus, boleh, hati-hatilah. Itu yang kita katakan, kita kena gaya pengukur betul atau salah, batil atau hak, haram atau harus, atau makruh, atau sunat, kita kena kayu pengukurnya Al-Quran. Apabila kita tidak pandai memahami Al-Quran, itulah kita belajar untuk tadabbur. Masih kita tidak pandai lagi sebab kita baru pada peringkat pemula. Kita bertanya, belajar dengan ulama-ulama tafsir yang memang pakar dalam ilmu tafsir. Jangan tanya ulama yang tidak arif tentang hal itu. Sebab dia pun sendiri nanti tidak akan memberi jawaban yang tidak tepat. Terutama lagi bomo yang menyamar jadi guru agama. Jadi kita kena berhati-hati. Kita teruskan. Teknik yang ke-11 menghidupkan inspirasi daripada nas, naungan-naungan dan kelembutan-kelembutannya. Ini pun sukar difahami walaupun ringkas. Jadi cara pemahamannya adalah seperti berikut. Maksud teknik ke-11 ini ialah kita para pembaca dan perenung Al-Quran perlu mengambil nasihat dan inspirasi daripada ayat-ayat Al-Quran. Daripada kita ambil atau jadikan inspirasi atau motivasi, petikan kata-kata hikmah dari barat. Banyak kan kata-kata hikmah, when the goings get tough, the toughs get going, macam-macam lah. Kata-kata hikmah dalam law of attraction. Daripada kita ambil kata-kata hikmah kuno itu untuk dijadikan inspirasi, motivasi dalam bisnis dan sebagainya, yang kita belum pasti itu kata-kata 100% betul. Lebih baik kita jadikan sumber inspirasi, sumber motivasi daripada ayat-ayat Quran. Pasti kata-kata Allah adalah hak, adalah benar. Jadi lebih baik kita jadikan ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat Allah ini sebagai sumber motivasi, sumber inspirasi. Sebab ini ayat Allah, Allah tidak pernah buat silap. Dan banyak ayat-ayat motivasi tentang ayat-ayat tentang kita disuruh bersabar, ayat tentang kalau kita letakkan, serahkan diri kita, tawakal kita kepada Allah, Allah akan bantu kita. Banyak ayat-ayat sumber inspirasi. Jadi inilah maksudnya
kita jadikanlah ayat-ayat ini sumber inspirasi. Terusnya, teknik ke-12 mempergunakan perkataan Al-Quran dengan ilmu pengetahuan modern. Secara ringkasnya, maksudnya begini. Kita lihat apa-apa penemuan sains, maka kita lihat juga adakah Al-Quran pernah menceritakan penemuan sains tersebut. Contohnya, teori sains berkenaan janin dalam perut ibu, teori Big Bang, penemuan sains bahwa di kawasan laut terdapat air tawar yang tidak bercantum dengan air masin dan macam-macam lagi. Kita lihat kalau ada penemuan sains, adakah diperkatakan dalam Al-Quran? Itu antara cara kita tadabbur. Saya ringkaskan dan seterusnya kita teknik ke-13 tidak cukup hanya sekali tadabbur Al-Quran karena akan selalu ada makna atau perkara baru yang ditemukan di dalamnya. Maksudnya kita kena baca ayat-ayat Al-Quran berulang kali. Perlu dibaca berulang kali setiap hari, setiap minggu, setiap bulan. Dan walaupun ayat itu katakan kita sudah hafal, ayat ruqyah kita sudah hafal. Dan kita tahulah maknanya, kita pun selalu tengok maknanya. Tetap kita perlu berulang kali membaca ayat-ayat Al-Quran itu dan berulang kali merenung makna ayat tersebut. Ini kerana kita kerap mengulang-ulang membaca dan merenung ayat-ayat Al-Quran, kita akan selalu jumpa pemahaman baru atau pemahaman menjadi lebih mendalam. Itulah sebagai contoh diri saya sendiri, ayat-ayat ruqyah ada dalam 20 kelompok ayat. Saya tidak pernah bosan untuk membacanya, bukan saya membaca karena untuk pendinding diri atau untuk supaya lancar membaca apabila meruqyah orang. Tetapi ayat ruqyah ni, bila kita tengok makna dia, hari ini baca, tengok makna, oh faham, ada kefahaman. Nanti minggu depan baca, ada kefahaman baru lagi kita dapat. Bulan depan baca, ada lagi kefahaman baru yang kita dapat. Ayat yang sama. 20 kelompok ayat ruqyah. Jadi saya tidak pernah bosan bacaan ayat-ayat ruqyah. Terutama contohnya Al-Fatihah ni. Al-Fatihah ni itu sampai begitu saya kagum dengan Al-Fatihah ni, sehingga kan saya buat kuliah dulu, ada satu berkongsi ilmu, kuliah tentang tadabbur surah Al-Fatihah. Rupanya surah Al-Fatihah 7 ayat ni sangat mendalam makna dia. Itulah diwajibkan dalam sembahyang. Tidak baca Fatihah, tidak sah sembahyang. Sebab rupanya sangat mendalam makna surah Al-Fatihah ni. Tapi hati-hati belajar tadabbur daripada tafsir ulama-ulama muktabar. Jangan belajar mentafsir Al-Fatihah daripada ulama yang diragui. Sebab nanti jadi lain. Jadi pemahaman lain. Ingat ada dulu satu isu, Qul huwallahu ahad. Ditafsirkan Qul huwallahu ahad tu bukan seperti yang kita pahaman biasa, iaitu Allah itu Esa. Tiba-tiba ada tafsiran, betul tidak betul kita bukan mau bincang di sini, tetapi yang menjadi membingungkan masyarakat dikatakan Allah Qul huwallahu ahad tu adalah merujuk kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Esa. Betul atau tidak betul tafsiran tu? Banyak perdebatan di internet, silakanlah pergi internet, pergi Facebook. Kita bukan membincangkan ilmu tafsir. Kita cuma ingin belajar ilmu tadabbur untuk orang awam. Oke, seterusnya. Akan habis ya, sebab 15 teknik ya, sekarang sudah teknik ke-14. Memperhatikan kepribadian yang bebas di dalam surah. Ini pun ayat macam sukar difahami. Jadi cara memahami dia begini. Ayat yang disebutkan itu maksudnya apabila kita ingin memahami ayat-ayat atau surah di dalam Al-Quran, kita mestilah memahami dengan mengambil panduan daripada tafsir-tafsir yang muktabar. Tafsir yang memang diiktiraf. Ibnu Katsir, Tafsir Al-Azhar Hamka, begitu. Tafsir yang diiktiraf. Dan jangan cuba mentafsirkan Al-Quran dengan mengambil panduan dari luar. Apa maksud panduan dari luar? Contohnya, mentafsirkan Al-Quran dengan menggunakan kaedah tafsir Bible. Kenapa gunakan kaedah tafsir Bible untuk tafsir Al-Quran? Dan jangan kita rasa bodoh sangat. Siapa nak tafsir Al-Quran dengan kaedah tafsir Bible? Kita boleh cakap begini, tapi di Indonesia sudah berlaku.
di universiti. Coba mengajar tafsir Al-Quran tetapi menggunakan teknik untuk tafsir Bible. Itu satu. Jadi jangan kita coba guna yang kaidah luar. Kita tafsir Quran dengan menggunakan kaidah mentafsir kitab Veda. Dengan kita gunakan teknik mentafsir kitab Mahabharata. Atau kita coba tafsirkan Al-Quran kan menggunakan penerangan law of attraction. Kononnya dalam Quran itu ada law of attraction. Nah, kita mulailah. Sebenarnya ada tafsir untuk ayat-ayat Al-Quran itu daripada ulama. Tapi ada orang mentafsirkan ayat Al-Quran itu menggunakan kaidah law of attraction. Itu kaidah luar. Tafsir Al-Quran mestilah ikut kaidah tafsir yang diajar oleh ulama-ulama tafsir. Seperti tafsir Ibnu Katsir, tafsir Hamka. Tidak boleh kita ambil law of attraction, ilmu Reiki, ilmu apa, kita tafsirkan Al-Quran. Itu salah. Ini yang disampaikan dalam teknik ini, yang ke-14 nih. Jadi kita kena fahami ayat Al-Quran dengan tafsir yang benar, yang ditulis oleh ulama muktabar dan bebas daripada pengaruh tafsiran yang salah. Dan teknik yang terakhir, menguasai dasar-dasar atau asas-asas ilmu tafsir. Untuk kita orang awam, tidak mengapa jika kita belum ada dasar ataupun asas ilmu tafsir. Orang sekolah pondok, belajar di universiti mungkin akan belajar ilmu tafsir secara mendalam. Kita baru ingin tadabbur, kita sebagai pemula atau orang awam, maka cukup jika di rumah kita ada kitab Al-Quran berserta terjemahan. Lagi baik jika ada Al-Quran terjemahan per kata. Sesudah kita biasa amalkan tadabbur Al-Quran, barulah kita belajar sedikit demi sedikit asas ilmu tafsir. Seperti belajar apa itu ayat-ayat muhkamat dan ayat-ayat mutasyabihat, apa itu nasikh dan mansukh, dan berbagai-bagai lagi asas ilmu tafsir. Step by step. Kita belajar dulu sebagai orang awam, kita baca Al-Quran dan terjemahannya. Jadi penutupnya, kita pilih penutup yang kita akan simpulkan daripada apa yang saya sampaikan ini. Orang yang meruqyah perlu tahu membaca Al-Quran. Keberkesanan Al-Quran bukanlah kerana si pengamalnya telah bertapa 40 hari di Gunung Ledang dan sebagainya. Keberkesanan Al-Quran sebagai ruqyah dan rawatan adalah kerana niat dan tadabbur si pembacanya. Niat dipasang di hati apabila seseorang mula membaca ruqyah ke atas pesakit atau ke atas dirinya sendiri. Manakala tadabbur itu perlu dilakukan lebih awal sebagai suatu wirid harian si pembaca ruqyah. Apabila ia mula membaca ruqyah di hadapan pesakit, maka si pembaca ruqyah sepatutnya tahu dan faham maksud ayat-ayat ruqyah yang dibacanya. Tidak semestinya kita mesti tahu setiap perkataan ayat Al-Quran itu, tapi seseorang peruqyah sepatutnya tahu intipati maksud setiap ayat yang dia baca, setiap ayat ruqyah yang dia baca. Jika ia dapat berbuat demikian, maka semakin berkesan bacaan ruqyahnya, insya Allah. Jadi itulah penutupnya sampai ke penghujung. Berkenan yang saya kata nanti kalau ada masa saya boleh buat satu contoh macam mana kita tadabbur ayat Al-Quran menggunakan ayat ruqyah. Kita pilih satu ayat ruqyah saja, tapi saya tidak akan huraikan sekarang. Nanti kalau sesi soal jawab, jika ada kesempatan baru kita akan huraikan, ataupun nanti kita akan huraikan pada kuliah-kuliah akan datang. Jadi saya akan tutup slide saya ini untuk saya serahkan majelis kepada sahabat saya Coach Kamarul. Maka dengan ini tamatlah sudah kuliah saya untuk tajuk saya tadi, dan sekarang saya serahkan majelis ilmu kita ini kembali kepada Coach Kamarul Azli. Silakan Coach. Alhamdulillah, terima kasih
kepada Ustaz Sinar dengan tajuk kuliah yang diberi. Saya rasa saya tak sambung kuliah sebab masa dah pukul 10.22. Kita akan sambung kepada sesi soalan. Boleh terus kepada soalan, tanyakan soalan. Sama ada nak type soalan ataupun nak cakap secara langsung. Okay. Tentang bertadabbur ni, ia sebagai perawat penting untuk memahami akan intipati ayat ruqyah tu. Tak semestinya kita nak mesti menghafal maksud ayat tu, tapi paling kurang sekali-sekala, sebulan sekali, 2 bulan sekali, para perawat dinasihatkan untuk membaca tafsir dia supaya kita faham ayat ruqyah yang kita baca tu, ayat tu menceritakan tentang kebesaran Allah, kekuasaan Allah, kekuatan Allah. Ada ayat-ayat ruqyah yang menceritakan tentang kebesaran-kebesaran air. Ada ayat-ayat ruqyah yang menceritakan akan kebesaran dan kekuatan Allah. Ada ayat ruqyah yang menceritakan tentang azab api neraka. So bila kita membacakan ayat ruqyah, bukan ayat tu yang membakar jin. Bukan kerana ayat tu yang jin terbakar, jin terbunuh dan sebagainya. Tapi inti daripada ayat tu, biasanya memang pendapat guru-guru saya juga, jin faham intipati ayat-ayat Al-Quran tu. So bila kita bacakan ayat-ayat ruqyah, ayat-ayat Al-Quran tu, jin tadi faham akan maksudnya. Mereka merasa gentar akan seruan daripada ayat Al-Quran. Itu yang menyebabkan dia orang rasa takut dan gemetar. So bila kita baca tentang ayat-ayat yang menceritakan tentang api neraka, mungkin mereka nampak macam mana bayangan api neraka dan mereka memang akan merasa kepanasan dan sebagainya. So memang kalau dalam kursus-kursus ruqyah juga, biasanya dalam sesi talaki tu kita akan bacakan ayat ruqyah dan juga sepintas lalu kita akan baca terjemahan. Paling kurang semasa kelas tu kita dah baca terjemahan sedikit sebanyak, kita dapat tahulah ayat tu membicarakan tentang tajuk apa, untuk menambahkan kita punya kefahaman kita. Okey, kita buka kepada sesi soalan. Okey, sesi soalan yang mana yang ada soalan boleh type di dalam mesej ataupun kalau nak berbicara secara langsung juga, sangat-sangatlah digalakkan supaya ada two-way communication antara moderator, penceramah dan juga peserta. Lebih menarik sikit lah orang kata kalau ada soalan-soalan yang nak bertanya secara langsung. Okey, kita buka kepada soalan. Sama ada soalan-soalan yang terkait dengan topik hari ini, tadabbur ayat-ayat ruqyah, tadabbur ayat Al-Quran, ataupun jika ada soalan-soalan umum juga mengenai rawatan dan gangguan juga, insya-Allah kita akan cuba bincangkan. Cuma tajuk ain insya-Allah kita skip dulu. Sebab kalau saya pun nak bincangkan tajuk ain itu juga agak panjang. So nanti mungkin tak sempat kepada sesi soal jawab, insya-Allah tak ada masalah. As long kita still istiqamah dengan kuliah, itu pun sudah satu perkara yang besar. Dan alhamdulillah hari ini juga kita ada lebih kurang 22 orang peserta. Cuma hari ini saya minta maaf, saya terlambat untuk rekod. Lupa, dan pukul 10 baru saya tekan klik record. So sebahagian sahaja daripada kuliah Ustaz Sinar yang sempat direkod. Minta maaf lah sikit kelalaian saya. Okey. Soalan, kita buka kepada soalan. Ada soalan yang Coach, sementara kita menunggu soalan, Coach, saya cuba bagi sedikit pengalaman saya tentang penggunaan ayat ruqyah ni yang kaitan dengan tadabbur. Okey, sebelum tu kita mungkin bagus jawab soalan dulu sebab ada sudah soalan. Okey, bagaimana jika pesakit bisu atau pekak? Bila pekak mungkin dia tak boleh mendengar bacaan kita lah. Okey, kalau tanya saya ruqyah macam biasa sahaja. Walaupun dia tak boleh dengar secara langsung, tapi getaran-getaran daripada frekuensi bacaan ayat-ayat ruqyah tu akan tetap boleh meresap ke dalam telinga dia. Walaupun secara nyata dia tak dengar, tapi bacaan tadi tu akan memberi kesan kepada sel-sel tubuh badan. Sebab tu kadang-kadang bila kita ikut kuliah, ada perincian terutama daripada slide Rahab Hati,
dia ada penerangan bagaimana sel-sel boleh menerima getaran-getaran ataupun gelombang bacaan. So bila kita sebut getaran atau gelombang bacaan, tak semestinya hanya diterima melalui telinga, tapi secara langsung daripada tubuh badan juga boleh menerima getaran-getaran bacaan ataupun frekuensi daripada gelombang bacaan ayat-ayat ruqyah tadi. Itu pendapat saya lah. Mungkin Ustaz Sinar boleh tambah. Terima kasih Coach. Saya ingin menambah ada 2 poin yang perlu dipahami dan direnungkan. Okey, berkenaan pesakit tu kita baca ruqyah, pesakit tu bisu dan pekak. Saya sendiri ada sepupu bisu dan pekak, tapi dia tidak sakit lah, tidak sakit gangguan jin. Tapi begini, kalau dia sakit dan pekak, telinganya saja ada masalah. Hatinya, kadang-kadang ada orang cacat tapi hatinya lebih sehat daripada hati kita. Hati kita penuh dengan hasad dengki, hati dia tidak ada hasad dengki. Hati dia masih boleh mendengar. Kulit dia masih boleh menerima gelombang seperti yang dikatakan gelombang bacaan kita. Hatinya, jantungnya boleh menerima, mendengar bacaan kita dengan cara bukan seperti macam telinga, tetapi getaran-getaran itu akan masuk ke kalbunya. Itu satu poin. Poin kedua, sekiranya pesakit yang bisu atau pekak ni diganggu oleh jin, pesakit tu pekak, tapi jin itu boleh mendengar. Apabila kita baca ayat-ayat ruqyah, jin itu mendengar. Jin tentang ayat tentang neraka, tentang azab Allah kalau tidak patuh kepada Allah. Jin itu akan mungkin takut, akan terazab dan mungkin akan lari. Jadi jin itu boleh mendengar. Mungkin nanti ada soalan tambahan, bagaimana pula kalau jin itu pekak? Itu nanti saya jawab kalau ada soalan tu. Jadi itu tambahan dari saya, 2 poin tersebut yang perlu kita ingat. Saya serahkan semula kepada Coach untuk kita lihat lagi kalau ada soalan-soalan lain. Okey, kalau ada soalan lain, kita teruskan lagi. Kita tunggu soalan. Sementara kita nak tunggu soalan, tadi Ustaz Sinar kata ada nak menjelaskan sesuatu, boleh sambung. Okey, terima kasih Coach. Sementara kita tunggu soalan, siapa yang ada buku ni ataupun yang buku Coach tu, saya ingin beritahu bagaimana cara saya tadabbur pengalaman saya apabila meruqyah pesakit, kerasukan dan macam mana saya berdakwah kepada jin tersebut. Hasil daripada saya tadabbur ayat-ayat ruqyah. Sampai contoh, saya sudah baca ayat ruqyah, jin itu muncul, merasuk pesakit. Saya cuba selesaikan dulu uraian ini secara ringkas. Jadi saya baca surah Al-Baqarah, yang surah ayat kursi ini kan dia ada ayat 2 ayat selepasnya. Ayat kursi ini biasanya kita baca untuk jin rasa sakit. Jadi saya baca untuk berdakwah. Bila jin itu muncul, saya tanya dia agama apa. Terus saya suruh dia masuk agama Islam, dia tidak mau. Tapi saya kata okey, tidak ada paksaan dalam agama, yang penting kamu keluar. Dan saya baca ayat la ikraha fid din. Yang maksudnya, dan kadang-kadang saya bacakan ayat terjemahnya. Tidak ada paksaan dalam agama. Artinya kamu jin tidak dipaksa kalau kamu tidak ingin beragama Islam, tapi kamu tetap kena keluar. Dan baru saya gabungkan, saya baca ayat yang dalam ayat ruqyah juga, tetapi di ayat lain, yaitu ayat, saya coba ringkaskan, surah Ali Imran ayat 18. Yaitu saya kata sama jin tu, saya kata sama jin, okey, memang tidak ada paksaan dalam agama, tetapi ingat, agama yang diiktiraf dan diridai Allah hanya satu, agama Islam. Terus saya baca ayat yang ayat Inna dina indallahil Islam. Surah Ali Imran ayat 19. Bahwa saya katakan kepada jin itu, sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah hanyalah Islam. Dan apabila saya baca, dan ayat ni sebahagiannya kalau kita baca adalah ayat untuk mengazab jin. Tapi apabila kita niat kita untuk berdakwah dan kita baca ayat ni dengan lembut, tidak dengan terlalu kasar, ada pengalaman saya, jin itu melalui tubuh pesakit, keluar air mata, menangis, mula-mula dia agresif. Dia menangis, dia kata dia ingin masuk Islam. Dia ingin mengucap. Dan keluarga sekeliling yang pesakit itu pun sedih, ingin menetes air mata. Dan ada satu saya punya sepupu yang saya ajar ruqyah, dan dulu masih ada orang mengamalkan yang sistem sembelih jin. Dia kata, "Bang, hampir-hampir, sebab saya belum sampai waktu itu. Saya niat mau sembelih jin. Tapi nanti abang datang, saya tangguhkan, abang dakwah jin itu daripada kasar begitu, dia jadi lembut hati dia ingin masuk Islam.
Sama ada jin itu berbohong ataupun betul-betul dia masuk Islam, wallahu alam. Itu kita serahkan. Dia munafik, dia berlakon masuk Islam tapi dia tidak Islam, itu kerugian kepada dia. Itu nanti dia jawab di hadapan Allah di akhirat nanti. Tapi kalau dia masuk Islam, alhamdulillah kita dapat bawa satu makhluk masuk Islam, kita dapat pahala dan nanti dia berdakwah kepada jin-jin lain. Lagi bagus. Jadi itu sebagai contoh pengalaman saya yang ada kaitan dengan tadabbur. Apabila kita faham makna ayat-ayat yang ruqyah kita baca, kita boleh jadikan ayat-ayat ini untuk tujuan dakwah, terutama kepada jin yang merasuk. Oke, setakat itu saja. Saya serahkan kembali kepada Coach Kamarul untuk kita sesi soal jawab soalan-soalan yang lain. Teruskan, Coach. Okey, kita buka lagi kepada soalan-soalan. Yang mana yang ada soalan boleh bertanya soalan, insya-Allah. Nak tulis pun boleh, nak bercakap secara langsung juga boleh. Sama ada soalan-soalan berkaitan dengan tadabbur Al-Quran ataupun soalan-soalan lain. Tak ada masalah. So saya harap soalan daripada Tuan Abdullah tadi jelas jawapan dia. Okey, insya-Allah. Ada soalan-soalan lain? Sikit dari saya, bacalah buku yang kalau siapa sudah beli buku dari Coach ataupun ada sama ada secara e-book atau print buku ni, ayat-ayatnya yang tentang ayat-ayat ruqyah, baca ulang-ulang dan fahami juga, cuba fahami maknanya. So, makna tu boleh jadikan bukan sekadar berdakwah kepada jin, berdakwah kepada pesakit yang mungkin menjauhi diri daripada Allah itu sebab dia sakit, dan juga sebagai motivasi kepada kita. Sebab ada ayat-ayat itu yang sesuai untuk jadi motivasi kepada kita juga. Jadi belilah buku tu, ada Ustaz Coach Kamarul jual, beli dan selalu baca. Dan bagus yang Ustaz Coach Kamarul jual ni, bukunya kecil, booklet, senang dibawa ke mana-mana. Kita nak pergi kerja, kita kena balik kampung, jadi beli dan selalu baca waktu parking kereta, berehat-rehat, GRNR, baca dan lihat. Dan bagusnya buku Coach Kamarul ni ada terjemahan. Jadi kita boleh baca dan kita boleh terus tengok terjemahannya. Jadi siapa yang belum ada buku tersebut, saya sarankan beli dengan Coach Kamarul. Okey, mungkin ada soalan seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya, dalam keadaan terdesak, sakit kerasukan dan perawat tidak sempat untuk mengambil air semayang, bolehkah rawatan diteruskan? Boleh. Okey, ambil wuduk bukanlah satu syarat wajib untuk kita melakukan ayat ruqyah. Okey, air wuduk yang kita ambil itu merupakan salah satu benteng diri semasa kita buat rawatan ruqyah. So kalau kata kita meruqyah pesakit tanpa wuduk, maka dah runtuh satu benteng terhadap diri kita. So mungkin kita mudah terkena serangan dan sebagainya. So kalau kata saya sendiri pun, bila saya merawat, bila kita kadang-kadang sambil tepuk-tepuk pesakit, kadang-kadang pesakit tu meronta, tepis tangan dan sebagainya. So terbatal juga wuduk saya. So tak adalah saya nak kena stop ruqyah, pergi ambil wuduk semula dan sambung ayat ruqyah balik. So saya akan teruskan saja bacaan. So kebiasaannya bila pesakit dia pegang kepala ataupun dia menyentuh kepala, ada kes-kes yang pesakit kerasukan, dia akan meronta, dia tepis tangan pesakit ataupun dia pegang tangan pesakit, nak tarik, nak rentak dan sebagainya. So sudah pasti pada waktu tu wuduk saya juga terbatal. So tidaklah saya menghentikan rawatan dan ambil wuduk continue semula, tapi saya akan teruskan macam biasa sahaja, tak ada masalah. Berwuduk bukanlah satu perkara yang wajib dalam kita membuat rawatan. Cuma kita telah kurang satu benteng dan kita juga tahu kalau kita baca ayat Al-Quran tanpa wuduk dan berwuduk, sudah pastilah pahala bila kita baca ayat-ayat ruqyah dengan berwuduk tu lebih berlipat kali ganda. So maksudnya dari segi jawapannya, tak ada masalah pun kita nak ambil wuduk ataupun tak ada wuduk. Kita boleh sahaja bacakan ayat ruqyah tanpa dalam keadaan kita berwuduk. Cuma kalau tanya saya, afdalnya kita berwuduk dahulu. Tapi seperti yang saya cakap, tengah ruqyah, pesakit tepis saya, pesakit pegang saya, pesakit rentak ataupun melawan tumbuk, sudah pasti pada waktu tu wuduk saya juga terbatal. So tak jadi masalah pun. Okey, Ustaz Sinar ada nak tambah? Terima kasih Coach. Untuk soalan ini saya sama jawapan dengan Coach. Saya setuju jawapan Coach. Saya tidak ada tambahan untuk soalan ini. Okey, ada soalan-soalan lain boleh tanya terus. Malam ni agak sunyi daripada soalan. Okey.
Teruskan ada soalan. InsyaAllah. Alhamdulillah pada hari Ahad yang lepas seramai lebih kurang 15 orang peserta yang hadir khusus dan ada lebih kurang 7-8 orang merupakan ahli-ahli grup Telegram. So maksudnya mereka mendapat berita dari grup Telegram dan hadir ke kelas. Alhamdulillah. Ada 3 orang peserta yang bagi saya sangat jauh. Ada seorang peserta daripada Shah Alam, ada peserta daripada Kulim Kedah datang ke Kuantan, almost lebih daripada 9-8 jam kena driving, dan ada 2 orang peserta daripada Kelantan, seorang daripada Pasir Mas dan juga seorang daripada Kota Baru. So ada 4 orang peserta yang saya consider agak jauh. Alhamdulillah. Okey, soalan. Jika merawat isteri anak-anak, boleh ke berseluar pendek atau boxer? Ini bukan soal boleh, ini soal adab. Dalam kita membacakan ayat-ayat ruqyah, kalau kita nak baca sambil tidur, mungkin kita berseluar pendek tapi kita ada selimut. Okay. So kalau kata kita nak baca ayat ruqyah dalam keadaan seluar pendek, bagi saya sangat-sangat tidak beradab. Kita nak membacakan ayat ruqyah ni, kita kenalah ada adab-adab dan tata cara dia. Kita berpakaian sopan, okay. Kemudian kita ambil wuduk, kita berwangi-wangian dengan kasturi. Ini termasuklah biasanya perkara ini akan saya perjelaskan dalam kuliah khusus bagaimana nak merawat, persediaan sebelum buat rawatan, persediaan pesakit untuk dirawat, kondisi keadaan semasa merawat, okay, dan juga selepas rawatan. So kalau tanya saya berseluar pendek dan boxer, saya memang tak menggalakkan lah. Nampak macam penghinaan pula kepada ayat-ayat ruqyah, ayat-ayat Al-Quran. Okay. Ustaz Sinar ada tambah? Terima kasih Coach. Soalan ini saya ada tambahan jawapan. Minta maaf kalau saya tersenyum dengan soalan ini, tapi saya suka soalan ini sebab orang walaupun mungkin kurang tahu ilmu fiqh, tapi Saudara Abla ni banyak bertanya. Artinya Saudara Abla ni berminat tentang ilmu ruqyah ni. Jadi dia bila dia jahil, kurang kefahaman, jadi bertanya. Bagus. Jadi saya jawab soalan ni begini, Saudara Abla kena faham tentang berseluar pendek ni. Jangan dulu kita lihat ruqyah. Kita lihat tentang membaca Al-Quran. Apabila kita ingin membaca Al-Quran, bukan untuk tujuan ruqyah, macam kita, walaupun kita bukan baca Yasin di majlis kenduri, tapi kita baca Al-Quran sendiri. Kan kita diajar adab, kalau kita belajar mengaji, apabila kita baca Quran, sekiranya kita kena tutup aurat. Sekiranya kita lelaki, contohnya kita kena pakai kain sarung. Sebab aurat lelaki antara pusat dengan lutut kalau ikut mazhab Syafi'i. Jadi kita kena tutup aurat. Walaupun kita seorang di rumah baca Al-Quran, kita kena tutup aurat. Sebab antara adab membaca Al-Quran kena tutup aurat. Dan sekiranya yang membaca itu wanita, walaupun dia katakan dia di dalam rumah seorang saja, bila dia baca Quran tetap dia sepatutnya bertudung. Bukan free hair, tidak bertudung. Sebab adab membaca Al-Quran kena tutup aurat. Jadi kalau perempuan, dia perlu bertudung sebab rambut adalah aurat. Dia kena bertudung walaupun dia seorang diri. Apabila dia membaca Al-Quran, katakan atau bulan Ramadan, malam tu dia nak tilawah Quran. Begitu juga kita. Jadi adab membaca Quran perlu tutup aurat. Dan aurat lelaki antara pusat hingga lutut. Jadi kenalah pakai seluar panjang sikit. Pakai seluar, contohnya kalau tidak mau terlalu panjang, seluar tablik. Yang orang tablik selalu pakai itu yang tidak sampai ke buku lali, dia punya penghujung seluar. Jadi pakailah begitu. Sebab bukan kerana kalau ada orang baca Quran pakai seluar panjang. Kalau sendiri-sendiri saya di rumah dan istri kan dia boleh nampak aurat kita, seluruh kita bogel depan istri pun boleh. Tapi bukan kerana kita di depan istri, tetapi kerana kita baca Al-Quran, adab membaca Al-Quran kita kena tutup aurat. Jadi jawapannya kita perlu tutup aurat kerana adab membaca Al-Quran perlu tutup aurat. Kalau lelaki kena pakai seluar dari pusat ke lutut dulu ditutup. Kalau perempuan dia kena bertudung sebab rambut adalah aurat
yang tidak aurat muka dan telapak tangan. Jadi itu tambahan dari saya. Teruskan, Coach, dengan soalan-soalan seterusnya. Okey, kita teruskan soalan. Mohon lagi yang mana yang ada soalan boleh bertanyakan soalan. InsyaAllah kita akan cuba bantu untuk jawab. InsyaAllah. Sebelum itu Coach, sementara menunggu soalan, saya ingin tunjukkan lagi lah, ada buku-buku yang sesuai dibaca oleh orang awam kalau minat tentang ilmu tadabbur. Antara tadi yang ini yang kita ada bincang, ada satu ini pun best. Ini baru diterbitkan tahun ini, ditulis oleh Dr. Samsul Muhammad Nur, buku Malaysia. Tajuknya Al-Quran, Tafsir dan Tadabbur. Dan bukunya agak tebal, harga RM100 sebuah, agak tebal, dan ini dia setiap 114 surah tu dibincangkan. Tema-tema setiap surah, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran sampai ke surah ke 114 komplit. Buku ni dia tapi kalau buku ni ada yang terasa mahal, dia ada satu lagi. Buku tu agak murah sikit. Ini ditulis oleh penulis yang sama dan isi kandungan dia hampir sama dengan ni. Cuma ini lebih ringkas. Tapi walaupun dia ringkas, buku ini tetap membincangkan cara tadabbur Al-Quran. Dia bincang semua 114 surah juga. Cuma lebih ringkas daripada yang lain. Dan ini lebih nipis dan ini lebih murah. Harga RM47, terbitan Galeri Ilmu, ditulis oleh sama juga Dr. Samsul Muhammad Nur. Tajuk dia Rahsia Nama-Nama 114 Surah Al-Quran. Ini lebih murah, tapi isi kandungannya tetap dia bincang semua 115 surah, cuma lebih ringkas. Jadi ini saya cadangkan antara buku yang boleh dibaca oleh orang-orang awam untuk belajar lebih lanjut tentang ilmu-ilmu tadabbur ni. Teruskan Coach kalau ada soalan. Okey, yang mana yang ada urusan-urusan tak ada masalah. Kalau nak left boleh left. Okey, insyaAllah. Kita teruskan kepada sesi soal jawab. Yang mana yang ada soalan boleh terus bertanya. Sama ada soalan secara langsung pun boleh, nak bercakap direct pun boleh, ataupun nak type juga tak ada masalah. InsyaAllah sekarang pukul 10.45 kita akan tamatkan kelas lebih kurang dalam pukul 11. Kita tunggulah ada soalan untuk yang bertanya, insyaAllah. Saya ada soalan Coach. Soalan untuk peserta kita, kalau ada yang mereka ingin respon, iaitu di antara peserta kita ni, adakah kalau yang pesakit sudahkah pernah merawat diri sendiri, kalau yang keluarga pesakit sudahkah merawat keluarga macam anak kah, isteri kah, dan daripada dulu dengan yang sekarang ada belajar ilmu-ilmu ruqyah ni, ada tambahan ilmu, ada beza kah atau tetap sama, atau ada beza, lebih berkesan, lebih meyakinkan apabila ikut belajar banyak ilmu, sama ada yang membaca tulisan-tulisan ataupun ni. Kalau ada, mungkin boleh berkongsi, tidak tanya soalan tapi berkongsi pengalaman. Sama ada, mungkin boleh secara lisan tapi boleh tutup skrin kalau malu nampak muka di skrin. Mungkin ini. Kalau diikutkan dengan nama-nama ni memang ada beberapa orang yang memang pesakit saya dan peserta betul saya. So kalau ikutkan saya nampaklah perkembangan dia orang. Cuma kalau ikut cadangan Ustaz Sinar, mereka sendirilah kalau ada kekuatan untuk tampil sharing testimoni bagaimana sebelum mengamalkan ruqyah mandiri macam mana, setelah mengamalkan ruqyah mandiri macam mana, sebelum ni mungkin tidak langsung tertarik akan rawatan ruqyah, so bila dah sakit dan mula belajar ni alhamdulillah tertarik dan mula belajar masuk kursus dan sebagainya. So terpulang atas tuan-tuan yang mana yang rasa nak share sedikit pengalaman, mungkin boleh share pengalaman masuk kelas saya, apa yang didapat intipati ataupun sedikit ulasan setelah mengikut kursus saya. Mungkin ulasan-ulasan tu boleh saya dijadikan sebagai testimoni untuk peserta-peserta yang mungkin akan hadir di masa hadapan. Okey.
Ada yang nak share? Coach, sementara kita menunggu, ada yang nanti angkat tangan share, saya ingin bagi satu buah fikiran lah Terus. kepada sahabat-sahabat kita peserta terutama pesakit. Kena share lah pengalaman, bukan sekarang, tidak semestinya sekarang, kena share pengalaman sebab tujuan dia bukan apa, tujuan untuk bagi motivasi kepada pesakit lain yang masih belum sembuh-sembuh, sudah 20 tahun belum sembuh. Jadi bila dia dengar testimoni dari pesakit sendiri atau keluarga pesakit bahawa ada perkembangan positif, kalau tidak pun sembuh sepenuhnya tapi banyak perubahan positif, jadi mereka jadi semangat. Berbanding dengan saya cerita, kau cerita, kami perawat bercerita, tapi kalau pesakit tu sendiri, dia testimoni dia sendiri. Dan kalau kita tidak buat begini, itulah kita kalah dengan Pak Dukun, Mak Dukun, sebab dukun-dukun mengiklankan diri mereka di Facebook, di YouTube, dan mereka ada kawan atau ada orang upahan untuk buat testimoni menyamar sampai pesakit sembuh. Saya jumpa dengan kok ustaz ini, ustaz yang dengan rawatan jarak jauh pakai tenaga dalam. Hari ini saya dirawat, esok saya dah sembuh. Kadang-kadang tu bohong. Ada tu mereka sendiri juga tu buat satu profil Facebook baru ataupun orang yang diupah untuk testimoni, iklan. Jadi yang betul-betul pesakit yang sudah mengikuti ruqyah syariah yang sebenar dan ada perubahan, patut share lah juga, dan bukan yang bohong, yang betul share supaya pesakit lain dengar, dan akan rasa, oh betul lah ruqyah syariah ni memberi kesan positif. Saya ingin masuklah grup grup Telegram Rawatan Islam sebab saya ingin belajar lah, saya ingin masuk kuliah online. Tapi kalau kita berdiam diri, sebab kita tidak perlu dedahkan diri kita siapa, kita guna nama samaran, kita cerita yang umum, jangan kita cerita kita tinggal di negeri mana, di kampung mana, kita umum. Jadi ada bagi semangat kepada orang lain, kepada pesakit lain, tidaklah mereka pergi ke dukun. Ini saya punya pandangan pribadi untuk saya sharing. Jadi ini kelemahan kita di ruqyah syariah, pesakit ada tu yang betul-betul sembuh. Bagi tahu saya sembuh, tapi dia tidak sharing. Dia cukup dari diri dia sendiri. Bukannya kita nak nak bangga diri, tetapi kita nak seimbangkan orang banyak pergi ke dukun sebab dukun banyak testimoni yang dibuat-buat. Yang ni, yang betul, yang ruqyah syariah banyak yang sembuh, berdiam diri, tidak ingin share. Tidak tahu kenapa, untuk merasakan identiti, kita boleh sharing tanpa beritahu siapa identiti sebenar kita. Jadi ini saya punya pandangan pribadi, kalau saya rasakan lebih bagus, pesakit-pesakit sendiri buatlah. Pernah berlaku di dalam grup kita, Telegram, ada testimoni-testimoni dulu, rancak. Tapi lepas tu, kerana ada kadang-kadang bersoal jawab, sebab ada ni yang kadang-kadang dukun juga masuk dalam grup kita kan, cerita yang tenaga dalam, jarak jauh. Jadi terus ada yang pesakit pun malas dah nak sharing di pengalaman pribadi. Jadi ini pendapat pribadi saya, tapi kalau masih nak berahsia silakan. Kalau yang harap-harap dengan saya punya kata-kata ini ada motivasi kepada pesakit lain untuk buat testimoni, tidak hari ini tapi akan datang di Facebook dan di tempat-tempat lain. Oke, terus saya serahkan balik kepada coach. Alhamdulillah, tapi alhamdulillah juga ada juga beberapa orang pesakit saya yang memang dia tak share secara video, tapi dia buat share testimoni secara penulisan. Ada yang mana peserta-peserta hadir khusus, mereka tag gambar-gambar semasa sesi kuliah, mereka sharing sijil mereka di media sosial. Itu sebenarnya antara perkara yang bagaimana kita nak tunjulkan diri kita ke media sosial. Okay? Sebenarnya dalam usaha dakwah ni mungkin tuan-tuan dan puan-puan tak cukup ilmu untuk berbahas ataupun untuk menjelaskan sesuatu hal. So cuma cukup sekadar sharing. Sharingkan. So dalam grup Telegram ada banyak nota-nota yang berkaitan rawatan ruqyah. Macam tadi saya baru post nota tentang boleh tak boleh nak tangkap jin masukkan dalam botol. So mungkin kita tak mampu untuk berbahas ataupun berhujah dengan uskun-uskun ataupun tok bomo ni. Tapi cukup kita copy paste nota tu, letak di wall Facebook kita, letak di mana-mana media sosial yang lain supaya ada orang baca. So kita berpegang kepada nota tersebut, dan nota tersebut ditulis oleh
almarhum Tuan Guru Datuk Arondin. So maksudnya beliau yang telah menjelaskan boleh ataupun tak boleh nak tangkap jin masuk dalam botol. Itu bukan pendapat saya. Saya mengambil pendapat daripada Tuan Guru almarhum Datuk Arondin. So kita berpegang kepada pendapat ulama macam tu. So sama juga di TikTok saya ataupun di dalam grup Telegram saya banyak share video-video pendek mengenai rawatan. So apa yang boleh, apa yang tak boleh, apa yang ciri-ciri untuk bomoh dan sebagainya. So apa yang kita boleh buat, kita copy paste, share sahaja ke media sosial yang lain ataupun boleh download video tu dan post mula ke akaun TikTok tuan-tuan supaya ada sedikit kebaikan, ada sedikit ilmu tersebar. Saya bukanlah orang yang terlalu baik ataupun terlalu alim yang banyak amal, tapi saya cuba untuk sharekan tips-tips dan amalan-amalan dan panduan-panduan supaya ada orang lain baca, mungkin ada manfaat. So bila kita share tu mungkin ada 30 orang yang view, okay? Tapi dalam 30 orang view tu mungkin hanya ada seorang sahaja yang amalkan apa yang kita share. So sudah cukup, sudah cukup untuk kita. Saya ingat dalam 2 bulan lepas saya share satu doa. Doa bila kita sakit kita baca bismillah a'udzu bi'izatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhzir. Saya cuma share di status WhatsApp saya. Tiba-tiba ada salah seorang daripada pesakit saya yang dia nampak status saya, dia kata memang kebetulan tadi dia sakit kepala ustaz. Saya tengok doa ustaz tu, saya screenshot, saya amat dan dia kata masya-Allah, dia kata terus sakit kepala tu hilang on the spot. So saya pun terkejut juga sebab dia bukanlah nak kata buat ruqyah mandiri yang komplit dengan putaran tawaf ke, dia hanya ambil sepotong ayat yang saya share tu, bismillah a'udzu bi'izatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhzir, dan dia kata alhamdulillah masya-Allah tabarakallah, sakit kepala dia hilang dengan serta-merta. So bagi saya dalam ramai-ramai orang yang view status WhatsApp kita, mungkin ada 200 view dan sebagainya, ada seorang yang mungkin baca doa tersebut dan alhamdulillah doa tersebut memberi manfaat kepada dia. So itu pun sudah cukup memadai bagi kita. So jangan rasa takut untuk sebar-sebarkan, jangan rasa segan untuk sebar-sebarkan. Saya faham ada setengah orang dia rasa bimbang bila nak share tentang rawatan ruqyah ataupun tentang sihir atau tentang saka. Nanti ada orang cakap, janganlah kau share pasal sihir tu, nanti tukang sihir tu akan sihirkan kau lebih kuat lagi. Inilah hasutan-hasutan syaitan yang cuba untuk mengekang daripada tersebarnya ilmu. Kita teruskan. Andai kata kita jadi sakit disebabkan kita menyebarkan ilmu, bagi saya itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. So jangan kita rasa takut. Sebab kalau kita tak sebarkan ilmu tu pun tetap jin sihir tu ganggu kita. Okay? Tak ada bezanya pun. So kenapa kita nak takut dengan ancaman-ancaman tukang sihir tu? So bagi saya bangun tampil ke hadapan untuk sharekan lebih banyak info-info, untuk share lebih banyak maklumat-maklumat. Mungkin bagi kita just forward saja, blast saja message tu ke grup-grup WhatsApp yang lain. Sama ada orang baca ataupun tak ada orang baca, itu di luar kawalan kita punya part, kita sampaikan, kita sebarkan. Macam saya cakap, kita forward nota-nota tu ke dalam grup WhatsApp. Mungkin kita ada banyak, saya ada lebih daripada 60 grup WhatsApp, tak kira lah grup WhatsApp rawatan ruqyah, grup WhatsApp berniaga, grup WhatsApp COD barang, kita blast sahaja ke semua ke dalam tersebut. Mungkin dalam 50 WhatsApp yang kita blast tu mungkin ada seorang baca. Ada seorang baca pun sudah cukup untuk bagi kita dapat sedikit pahala dan bekalan lah. Okay? Itu sedikit tambahan sedikit ulasan daripada saya. Ustaz Sinar ada nak tambah apa-apa? Terima kasih coach. Untuk perkara ni saya tidak ada tambahan. Kita tunggu kalau ada soalan. Kalau tidak ada soalan nanti pukul 11 mungkin boleh kita tutup. Kita buka last soalan kalau ada soalan. Kalau tak ada soalan saya akan serahkan kepada Ustaz Sinar sebagai kata-kata penutup lah. Okay. Saya serahkan kepada Ustaz Sinar sebagai untuk kata-kata penutup sebelum kita bersurai. Terima kasih coach. Dan juga terima kasih kepada peserta yang hadir dan
saya ingin berkongsi ni perasaan saya. Ini saya memang suka apabila ada peserta hadir yang menunjukkan minat hadir. Bukan saya di sini tetapi yang suka bertanya di dalam grup Telegram. Sebab itu menunjukkan ada orang minat ruqyah. Jadi ilmu ruqyah ini akan boleh tersebar luas. Sebab ilmu-ilmu perdukunan yang menyamar sebagai ruqyah ni pun banyak sekarang. Jadi saya suka bila ada orang bertanya, walaupun soalan tu soalan yang macam tadi tentang baca merawat isteri melalui surah pendek, tidak jadi masalah, asal tanya saja sebab kita akan jawab. Soalan tu memanglah mungkin kita tersenyum sebab agak lucu, tapi kita tidak pandang remeh soalan tu, kita akan jawab sebab bagus, orang itu bermakna orang itu berminat. Jadi begitulah kita, siapa yang hadir ni adalah orang-orang yang berminat belajar ilmu ruqyah, sama ada kerana dia pesakit ingin merawat dirinya, dia keluarga pesakit, atau memang ingin ilmu ni supaya untuk jadi pendinding diri, untuk satu masa mungkin perlu merawat sahabat-sahabat. Jadi kita ucap terima kasih dan saya juga memohon maaf lah sebab kadang-kala saya tahu bahasa saya kadang-kadang ni orang Sabah, ada bahasa mungkin saya rasa lembut tetapi kalau kedengaran oleh sahabat kita di Semenanjung Malaysia mungkin agak kasar, jadi saya memohon maaf. Saya pun manusia biasa, boleh berlaku kesilapan. Akhir kata dari saya itulah, ucap terima kasih dan kempen-kempen lah dengan sahabat-sahabat yang lain yang belum masuk grup Telegram agar masuk grup Telegram untuk hadir kelas-kelas kita. Ada soalan tu. Ada soalan pula. Okey. Last soalan. Terima kasih kepada Ustaz Sinar. Semoga tadi mana soalan tadi? Ada satu soalan berkaitan dengan badi. Adakah ia gangguan jin? Ya, badi ni juga adalah gangguan jin. Cuma dalam masyarakat Melayu, kalau badi monyet, gangguan jin tu macam ala-ala monyet sikit. Kalau badi katak puru, gangguan dia punya gangguan tu mungkin macam katak puru gatal-gatal, macam kulit katak puru. Macam itulah. Badi tu biasanya gangguan jin juga, cuma badi apa yang kena. Kalau terkena badi ular, mungkin gangguan jin ataupun kerasukan pesakit tu seakan-akan seperti ular, macam itulah. Itu sahaja. Dia tetap jin juga. Ustaz Sinar, ada nak tambah atau kita terus tutup saja? Terima kasih Coach. Saya tidak ada ingin menambah, kita boleh tutup majlis kita Coach. Okay, Alhamdulillah. Bagi saya, terima kasih kepada semua peserta. InsyaAllah kita akan bersambung lagi kuliah kita di minggu hadapan. Yang mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya. Okey, kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah Wal As. Okey. Boleh untuk live group dah.